Yes, hi Michael. So this is contact numbers part 3. So, contoh soalan. Write each expression in the standard form A plus BI. So, soalan minta supaya yang ni bertukar menjadi bentuk A plus BI. So, macam mana? Okay, this is the solution. 3 plus 2i over 5 minus i. Equal to, tulis balik, 3 plus 2i over 5 minus i. And then, kita darab dengan conjugate bahagian bawah. Okay. Conjugate yang bahagian bawah. Iaitu, dia jadi 5 plus i over 5 plus i. Okay, jangan ambil yang bahagian atas. Conjugatekan yang bahagian bawah. Okey, kemudian kita pun darab di atas. Atas akan darab dengan atas. Bawah akan darab dengan bawah lah. Okey. So. Okey, so dia akan jadi kembangkan. Okey, ni kita kembang. So, dia dapat 15 tambah tambah 3i tambah 10i plus 2i square. Okay. Okay, jadi biasa bawah ni bawah lah. 25 plus 5i minus 5i minus i square. Okey, kemudian sama dengan simplify dia. 15 dia tak ada kawan, boleh je balik. 15 plus yang ni boleh campur. Dapat 13i. Oh, yang ni dia sorang-sorang plus 2i square over 25. Yang ni simplify habis lah, kosong lah. And then minus i square. Okay, kalau tadi saya dah explain, saya beritahu i square tu sama dengan this. I square sama dengan negative 1. So, boleh tukar mana-mana yang I square menjadi negative 1. So, yang ni semua jadi negative 1. So, dia akan jadi 15 tambah 13i tambah 2. So, negative 1 lah kat sini. And then over 25 minus negative 1. Jadi, kuasa 2 dah tak ada. Sorry. Just negative 1 sahaja. So, dia akan jadi 15, 13i minus 2 over 25 plus 1. Equal to 15 dengan negatif 2, dia akan jadi 13. 13 plus 13i over 26. Lepas tu nak pecahkan dia boleh, tak ada masalah. So, dia akan jadi 13 per 26 plus 13i per 26. Lepas tu kecil kan dia. 13 dengan 26 dia akan jadi 1 over 2 plus 1 over 2i lah. So dapatlah bentuk A plus BI seperti yang dikehendaki. Okay. That's all. Sebentuk. Kita cuba buat exercise ni. So, what is the next exercise? Given that z equal to okay, tak jadilah, tak perlu. Okay, exercise daripada buku. So, yang ni tak jadi. Okay, tak ada. Okay, so that's all.